Alhamdulillahi Rabbil Alamin Allazi bini'amatihi tatimmus salihat wa bifadlihi tughfaruz zunub wa bikaramihi tustarul uyub. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh allazi la nabiyya ba'dah. Min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Bismillah, masya Allah, la quwwata illa billah. Bismillah, masya Allah, kullu ni'matin fa minallah. Bismillah, masya Allah, al khairu kulluhu biadillah. Bismillah, masya Allah, la yasrifu su' illallah. Bismillah, masya Allah, la quwwata illa billah. Bismillah, masya Allah, kullu ni'matin fa minallah. Bismillah, masya Allah, al khairu kulluhu biadillah. Bismillah, masya Allah, la yasrifu su' illallah. Bismillah, masya Allah, la quwwata illa billah. Bismillah, masya Allah, kullu ni'matin fa minallah. Bismillah, masya Allah, al khairu kulluhu biadillah. Bismillah, masya Allah, la yasrifu su' illallah. Alhamdulillah, kita sebelum kita masuk kepada kajian kita hari ini berkenaan dengan tafsir ibrah tadabbur Al-Quran, kita baca pengajaran hadis yang kita dah baca pada minggu lepas, iaitu berkenaan dengan hadis yang ke-60, hadis 60, iaitu hadis berkenaan dengan Islam, iman dan juga ihsan, kan? Jadi ketika mana Jibril datang kepada Nabi SAW menyerupai rupa manusia, dan dia bertanya mengenai dengan Islam. Islam, apa itu Islam dan apa itu ihsan, dan juga iman dan juga mata sa'ah, bila hari kiamat. Ini kita baca ada hadis ni, kemudian kita sambung pengajaran hadis yang pertama, iaitu sesungguhnya Jibril alaihi salam memanggil Nabi dengan nama baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tak buka lagi hari. Tak dengar? Jadi sesungguhnya Nabi SAW memanggil, Jibril memanggil Nabi SAW dengan nama Nabi Muhammad SAW. Jadi ketika mana Jibril datang kepada Nabi Muhammad SAW, Jibril panggil, ya Muhammadu akhbirni. Jadi kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Wahai orang yang beriman. Yang itu kan malaikat Jibril memanggil Nabi Muhammad SAW dengan nama baginda Nabi SAW. Maka kita pula, Allah Subhanahu wa taala melarangnya memanggil nama Nabi Muhammad SAW seperti mana kita memanggilkan kawan kita. Tak boleh. Kita kena ada adab. Allah Subhanahu wa taala menurunkan satu surah, nama dia surah Nur, ayat 62. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Makna dia apa? Wahai orang yang beriman. Orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dilarang, jangan kamu jadikan panggilan Rasul di kalangan kamu
sama seperti panggilan sebahagian kamu akan sebahagian yang lainnya. Makna dia apa? Makna dia, jangan kamu memanggil dan menyeru Nabi sebagaimana kamu panggil kawan kamu dengan nama dia. Kan? Yaitu dengan kamu berkata kepada baginda, wahai Muhammad. Jangan kata macam tu. Sebaliknya, katakanlah, ya Nabi Allah, wahai Nabi Allah, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ya Habib Allah, wahai kasih Allah. Panggil macam tu. Atau panggil ya Rasulullah, wahai utusan Allah. Jadi sebaliknya, katakanlah wahai Rasulullah dengan lemah lembut, tawaduk dan merendahkan suara. Jadi adab kita ada merendahkan suara, tawaduk, jangan kita meninggikan suara ketika mana kita memanggil nama Nabi Muhammad SAW dengan gelaran dia, ya Rasulullah, ya Habiballah. Masya Allah. Jadi umat ni dididik dengan mengedepankan adab. Sebab itulah ketika mana kita memanggil pun, kalau orang yang lebih tinggi daripada kita, kita tak panggil nama dia. Dan kita memanggil dengan apa? Panggilan adab. Gelar dia. Kita panggil orang dia, kalau dia gelar dia ada datuk, kita panggil datuk. Kalau dia haji, ada tuan haji, kita kata. Kan? Kalau dia lebih tinggi, kita panggil apa nama? Tok Wan ke? Ataupun makcik ke? Kan? Kalau dia ada apa nama? Dalam pangkat keilmuan, kita panggil gelar-gelaran dia profesor ke? Doktor, ataupun kita panggil ustaz ke? Cikgu, guru, baba, macam-macam tu, syekh. Semua ni atau panggilan, gelaran, adab. Dan kepada Nabi SAW, kita memanggil dengan ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah. Itu panggilan kita, kan? Jadi jangan kita panggil nama tu supaya lebih menyembunyikan perkara sebenar mengenai dirinya, atau kerana para malaikat tidak termasuk dalam mafhum ayat ni. Jadi malaikat tidak termasuk dalam ayat ni. Malaikat Jibril datang kepada Nabi, kata ya Muhammad. Pasal apa? Sebab malaikat tak termasuk dalam mafhum ayat ni. Kan? Kemudian apa? Iman, ketika mana disoal bahasa iman, apa itu iman? Iman ni ialah kepercayaan kepada asas-asas agama. Jadi ketentuan dalam asas agama kita yakin dengan asas yang yakin. Dan keyakinan tadi, keyakinan yang putus, bukan keyakinan yang kira keliru ataupun keyakinan separuh. Tak mau. Sebab keyakinan itu sama dengan ahli kitab. Ahli kitab dia keyakinan separuh. Sebab itulah yang membenci orang yang beriman. Sebab apa? Iman mereka, iman yang tidak yakin. Iman yang separuh. Iman yang salah. Itu. Manakala Islam pula, ialah ketundukan dan kepatuhan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulnya. Dan Islam menyerahkan diri semua untuk tunduk dan patuh kepada Allah dan Rasulnya. Itu sebut dengan Islam. Dengan mengerjakan amalan-amalan yang zahir dan disyariatkan oleh agama. Kita agama melaksanakan ketundukan kita, penyerahan kita dalam hal ibadah, dalam syariat. Kedua-dua berbeza pada mafhum atau pengertian, tetapi saling berkait. Oleh itu, iman tidak akan diterima tanpa Islam. Sebab itulah iman tidak akan diterima tanpa Islam. Iman saja, serah saja, iman yakin saja tak diterima tanpa menyerahkan diri kita kepada Allah. Yakin saja Allah itu sebagai Tuhan. Tetapi kita tidak menyerahkan diri kita kepada perintah-perintah agama. Yang Allah larang buat, yang Allah perintah tak buat, maka tak diterima. Iman tanpa penyerahan tak diterima. Kan? Sebab itulah iman tidak akan diterima tanpa Islam. Begitu jugalah Islam tidak akan diterima tanpa iman. Dia buat hal-hal agama, dia buat, tapi dia tak beriman, tak yakin kepada Allah. Tak diterima juga. Ada kalanya syarak meluaskan penggunaan dua perkataan tersebut, lalu menggunakan setiap satu daripadanya kedua-duanya itu tempat perkataan yang satu lagi. Mana dia apa? Ada kalanya syarak menggunakan salah satu di antara keduanya. Sama ada iman saja ataupun Islam saja. Yang ketiga ialah pengajaran yang ialah mengucapkan dua kalimah syahadah adalah oleh orang yang boleh bercakap. Jadi ketika mana Islam orang yang boleh cakap, dia mengucap kalimah syahadah. Islam orang yang bisu tak sama juga.
yang tak boleh berkata-kata, kan, adalah satu syarat bagi pelaksanaan hukum hakam ke atas orang yang manusia yang boleh bercakap di dunia ni. Jadi kalau orang yang bisu tak boleh cakap, maka isyarat saja. Tak perlu dia, bagaimana dia mengucap kalimah syahadah? Dia bisu. Dan tak boleh dia berkata-kata. Maka dengan apa? Dengan pembuktian dia solat, maka dia puasa. Itu pembuktian dia telah pun Islam ataupun mengucap dua kalimah syahadah ataupun isyarat. Dan yang keempat, pada perbualan dan soal jawab Jibril bersama Nabi SAW terdapat tunjuk ajar tarbawi nama tarbiyah, yakni yang bercorak pendidikan mengenai cara perbual dan soal jawab. Maknanya apa? Cara kita mentarbiah melalui soal jawab. Tarbiyah ni apa? Pendidikan. Pendidikan yang bersumber daripada soal jawab. Ketika mana ada soalan dan ada jawapan, yang mendengar ambil istifadah, ambil faedah daripada jawapan dan soalan yang telah pun dikemukakan. Mana-mana dia apa? Cara mendidik daripada soal jawab. Jadi orang lain tekak dengar aja. Jadi dah terjawab dah apa-apa permasalahan-permasalahan yang orang lain tak tahu. Sama telah dijawab oleh soalan tadi, maka dijawab dengan jawapan yang betul. Maka Nabi SAW menjawab soalan Jibril. Sahabat-sahabat yang lain tak dengar semua. Maknanya apa? Mengambil faedah daripada jawapan Nabi itu kepada sahabat yang hadir ketika itu. Jadi inilah suatu pengajaran daripada hadis yang kita telah baca, hadis panjang tu. Dan kemudian pengajaran dia pun sampai ke 4 tu saja. 5, 6, 7, 8, 9 tu. Tak lagi kan. Sampai ke 10. Akan datang lah insyaAllah. Kan? Alhamdulillah. Alhamdulillah, kita sambung muka surat 118. Ke surat 118 surah Al-Ma'idah. Al-Ma'idah ayat 58. Ayat 58. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Malik Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idza nadaitum ila sholati ittakhadhuha huzwa. Ittakhadhuha huzwan wa la'iba.
ذلك بأنهم قوم لا يعقلون قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون لبئس ما كانوا يصنعون وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين صدق الله العظيم. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا. وإذا نادي ذا lembut dua harakat, na dua harakat juga. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا. Dia zuwa, tak ada sadah tu. Huzwa wa la'iba. Dzalika bi annahum qaumun la ya'qilun. Qul ya panjang tentu Pak Arkat. Qul ya ahlal kitab hal tanqimuna minna
illa an amanna billah wa ma unzila ilaina wa ma unzila min qabl wa anna aktsarakum fasiqun. Qul hal unabbi'ukum, bahasa dah. Qul hal unabbi'ukum bisyarrim syadu tafashi ri bisyarrim min dzalika masubatan izhar tu masubatan indallah man la'anahu Allah, terus masuk kelam man la'anahu Allah wa ghadiba alaih wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazir wa abadat taghut ulaika syarrum makana wa adallu an sawa'is sabil. Jadi wa idza nadaitum ila shalah, dan ketika mana kamu menyeru mereka untuk solat. Jadi ayat ni sambungan ayat sebelumnya, yaitu ya ayyuhallazina amanu la tattakhizul ladzina takhadhu dinakum huzwa wa la'iba. Wahai orang yang beriman, janganlah kamu menjadikan pemimpin-pemimpinmu orang yang membuat agamamu jadi bahan ejekan. Al-Quran ni jelas. Al-Quran ni bayyin, nyata. Wuduh, jelas, nyata dan nampak. Allah Subhanahu wa ta'ala bagi larangan kepada kita orang yang beriman. Orang yang beriman dilarang untuk menjadikan melantik pemimpin daripada golongan-golongan yang menjadikan agama itu sebagai bahan ejekan. Menjadikan agama sebagai alat permainan. Menjadikan agama ni satu disebut dengan permainan. Ataupun dia olok-olokkan agama dia. Minal lazina utul kitab, daripada bangsa mana mereka ni yang selalu mengolok-olok agama? Minal lazina utul kitaba min qablikum, dan daripada golongan-golongan yang telah diberikan kitab kepada mereka, yaitu ahli kitab, yang dijadikan agama sebagai permainan, menjadikan agama mereka menjadi suatu permainan dalam kehidupan, bukan dibuat sungguh-sungguh. Minal kufar wal kufara awliya, dan mereka ni menjadi ikutan mereka orang kafir, musyrik, yang menjadi ikutan mereka. Dan sebab itulah wattaqullah in kuntum mu'minin. Jadi satu larangan yang telah jelas kepada kita, larangan kita mengambil pemimpin orang yang tidak menjadikan agama sebagai kesungguhan dalam matlamatnya. Dijadikan agama sebagai permainan saja, dia mengejek agama. Bagaimana orang yang mengejek agama ni? Barulah Allah Subhanahu wa ta'ala jelas nyatakan dalam ayat seterusnya yang kita baca tadi, 58. Siapa yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan agama dia dinahum huzwa wa la'iba ni? Siapa yang dimaksud memperolok-olok dan mengejek agama ni? Jadi ketika mana wa idza nadaitum ila salati takhazuha huzwa wa la'iba, golongan yang memperolok-olok agama, yang mempermainkan agama ni, ketika mana dia mendengar seruan azan, dia jadikan seruan azan itu sebagai huzwan wa la'iba, menjadi bahan ejekan. Jadi ketika mana dikumandangkan azan, diserukan azan, maka ada orang yang mengatakan dia mengejek. Dia mengatakan suara azan ini suara macam-macam lah.
kan, suara yang tak baiklah, mengganggulah, kan. Jadi huzwa wa la'iba, nadaitum ya salah. Ketika mana dipanggil solat azan, maka dia kata apa? Dia mempermainkan azan. Itulah banyak daripada golongan ahli kitab. Golongan ahli kitab, mereka mempersendaguraukan, mereka mempermainkan suara azan Islam. Zalika bi'annahum qaumun la yaqilun. Pasal apa? Sebab mereka ialah satu golongan, satu kaum yang tidak menjadikan akal pikirannya tunduk kepada iman, tetapi dia jadikan akal pikiran itu tunduk kepada nafsu. Jadi min afatil aqli, yaitu daripada kebinasaan akal pikiran kita, yaitu al-hawa, ketika mana dia tunduk kepada hawa nafsu. Jadi kalau rusaknya akal sihat kita ni, ketika mana kita tunduk kepada hawa nafsu, dan dia akan menjadi tetap hebat, akal pikiran itu menjadi tetap hebat ketika mana dia tunduk kepada iman. Bi'annahum qaumun la ya'qilun. Maka ketika mana mereka mempersendaguraukan agama ni, Allah Subhanahu wa taala menggelar mereka satu kaum yang tidak berakal. Maknanya apa? Kaum yang bodoh. Bukan bodoh pasal dunia, bukan bodoh pasal bab dunia ni, tapi bodoh sebabkan tidak mengetahui, tidak mengenal Tuhan yang menciptanya. Qul ya ahlal kitab, beritahu kepada ahli kitab, kata Allah, katakanlah kepada ahli kitab, ya ahlal kitab, wahai orang ahli kitab, Yahudi Nasrani, hal tanqimuna minna illa an amanna billah. Adakah kamu membenci kami disebabkan kami beriman kepada Allah? Adakah kamu memusuhi kami disebabkan kami beriman kepada Allah? Dan disebabkan kami wama unzila ilaina, dan kami beriman kepada Al-Quran, wama unzila min qablu, dan kami beriman kepada kitab Taurat, Zabur, Injil yang ada pada kamu. Wa anna aksarakum fasiqun. Kalau betul dakwaan kamu, maknanya apa? Kamu orang fasik, eh? Kalau betul dakwaan kamu, kalau betul kamu membenci kami sebabkan kami beriman kepada Allah dan beriman kepada kitab-kitab sebelum ni, makna dia ahli kitab ni orang fasik, eh? Pasal apa? Sebab orang yang beriman kepada apa yang diimani, dia tak akan benci. Kalau orang yang memusuhi kejahatan, dan satu golongan ni pun memusuhi kejahatan yang sama, makna dia mereka tidak akan bermusuhan. Sebab apa? Sebab yang dimusuhi kejahatan yang sama. Kita membenci orang yang zalim. Jiran kita pun benci orang yang zalim. Mana sama-sama membenci orang yang zalim. Pasti kita takkan benci dia. Sebab apa? Matlamat sama, membenci kezaliman. Yahudi dia dakwa dia beriman kepada Allah. Nasrani dia kata beriman kepada Allah. Tetapi dia membenci orang yang beriman. Yang ini menafikan keyakinan dia sesungguhnya. Makna dia apa? Mereka beriman dengan iman yang tidak sebenarnya. Mengimani keimanan yang salah. Jadi hal tanqimuna minna, adakah kamu membenci kami, tak suka kepada kami disebabkan kami beriman kepada Allah, beriman kepada Rasul, beriman kepada kitab, dan beriman kepada kitab-kitab sebelumnya? Kalau disebabkan itu kamu membenci kami, mana dia kamu betul-betul fasik, eh? Dakwaan saja beriman kepada kitab Injil dan Taurat, tetapi iman yang diperdakwa ni bukan iman yang sebenar. Seperti mana yang telah Allah Subhanahu wa taala nyatakan dalam Al-Quranul Karim. Orang yang beriman ke Yahudi ni, ketika mana dia mengatakan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan beriman dengan iman yang sempurna, tetapi iman membuat satu cabaran. Sebab itulah dikata apa? Arinallaha jahrah. Dikata kepada Musa, bukan dia yakin kepada Allah dengan keyakinan yang sebenar, bahkan keyakinan yang mencabar. Ataupun dia mengatakan kepada Nabi Musa, kalau betul, kalau kami nak beriman kepada Allah, arinallaha jahrah, tunjukkan kepada kami Allah tu secara jelas, nyata. Tengok, iman yang seperti ini bukanlah iman, tetapi i'rad,
Tetapi iman seperti ini penolakan. Iman ni dia tanpa syarat. Kalau kita mengatakan iman, amantu billah, setiap apa yang Allah perintahkan tak ada syarat dah. Kita yakin dan beriman kepada Allah, kita laksanakan sami'na wa ata'na. Tetapi ketika mana dia kata dia beriman kepada Allah, Allah perintahkan satu kewajipan, dia mensyaratkan kalau kami nak buat tapi kena macam ni, maka itu bukan disebut orang beriman. Bukan disebut orang beriman. Jadi ketika mana Allah SWT memerintahkan kepada Nabi Allah, Nabi Muhammad SAW, beritahu kepada Yahudi ni, Nasrani ni, adakah kamu membenci kamu sebab kami beriman kepada Allah? Kami beriman kepada kitab, kami beriman kepada Al-Quran dan kepada kitab yang terdahulu, Injil, Taurat, Zabur, kami beriman juga. Sebabkan itu kau membenci kami. Makna dia kalau betul kamu membenci kami sebab iman kami, makna dia ada masalah dengan keimanan kamu. Jadi Allah Subhanahu wa taala beri jelas. Allah Subhanahu wa taala terangkan jelas. Maknanya apa? Apabila ma'rakah, peperangan antara keyakinan, maka Allah menzahirkan mana keyakinan yang betul, mana keyakinan yang berpura-pura. Mana keyakinan yang dia palsu. Mana yang ada dakwaan saja. Orang yang ada dakwaan saja macam ahli kitab ni, dia pun mendakwa beriman kepada Allah, tapi mereka mengatakan sesuatu yang keji kepada Allah. Dia pun mengatakanlah yadullah maghlulah, tangan Allah terikat. Dia kata. Dan mereka menjisimkan, mentajsimkan Tuhan. Mereka menyerupakan Tuhan seperti mana rupa makhluk. Adakah itu beriman yang sesungguhnya? Tidak. Orang yang beriman kepada Allah yang sesungguhnya mensifatkan Allah dengan sifatul kamal, dengan sifat yang sempurna, yang tidak selayaknya disifatkan kepada sifat makhluk. Ada yang mengatakan juga apa? Yadullah maghlulah. Ada yang mengatakan Yahudi ni, dia kata apa? Dia kata arinallaha jahrah. Kemudian dia mengatakan apa lagi? Wa qalatil yahudu yadullah maghlulah. Ini dalam ayat seterusnya. Yahudi mengatakan apa? Tangan Allah terikat. Masya Allah. Dia mengatakan juga apa? Uzairun ibnillah. Uzair itu apa? Anak Allah. Begitu juga Nasrani. Jadi keimanan dia nyatakan ini keimanan yang palsu dan keimanan yang didakwa saja. Kalau betul iman dia sama, dia beriman kepada Allah, pasal apa kamu membenci kami orang yang beriman? Makna dia apa iman tu? Annakum fasikun wa ana aktsarakum fasikun. Makna dia kamu orang yang fasik. Qul hal unabbiukum bi syarrin min zalika masubatan indallah. Maka ketika mana benarlah dakwaan kamu, kamu membenci kami sebab iman kami, maka katakanlah, kata Allah, katakanlah kepada mereka, ya Muhammad, apakah akan aku berikan kepada kamu? Nak tak aku berikan kepada kamu tentang orang-orang yang lebih buruk pembalasannya daripada orang-orang yang fasik? Qul hal unabbiukum bi syarrin min zalika masubatan indallah. Allah bagi tahu kepada Nabi Muhammad SAW, nak tahu tak apa balasan yang didapati orang yang fasik, orang-orang yang lebih buruk balasannya daripada orang yang fasik di sisi Allah Subhanahu wa taala, yaitu mal'anahullah. Sesiapa yang Allah laknat, wa ghadiba alaih, dan Allah murka ke atasnya, wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazir. Ketika mana Allah murka kepadanya, Allah akan jadikannya seperti mana kejadian qiradah, monyet, khanazir, khinzir. Wa abadat taghut, dan ketika mana Allah murka kepadanya, maka Allah akan jadikan dia kera, babi-babi, dan juga Allah akan jadikan dia penyembah taghut. 3 ni. Jadi maknanya apa? Ketika mana Allah Subhanahu wa taala murka kepada makhluknya, yang mereka Allah kurniakan suatu nikmat yang banyak, Allah hantar kepada mereka Nabi dan Rasul yang banyak, Allah turunkan kurniaan nikmat yang melimpah ruah kepada mereka, tetapi dengan nikmat itu mereka tidak tunduk kepada Allah, beriman kepada Allah, malah mereka menolak Rasul mereka, dan mereka memerangi agama Allah, dan sampai satu tahap
Allah murka ke atas mereka, maka Allah jadikan mereka 3 sifat ni. Sifat yang pertama, Allah jadikan dia satu sifat qiradah, iaitu kera. Kera ni monyet. Kera ni satu sifat tamak kepada dia. Kemudian sifat kera ni dia tak malu. Sifat tamak ni yang ada kepadanya. Yahudi ni Allah telah ubah. Ketika mana Allah tidak mengubah wujudnya, Allah ubah sifat dia. Sebab apa? Allah laknat dia. Allah murka ke atasnya dengan perbuatan-perbuatan yang dia perbuat. Dan dia perbuat persatu perbuatan dosa, dan mereka tidak menyesali perbuatan dosa tu. Silap dia tang tu. Bukan tak berdosa, semua kita berdosa. Tapi bezanya, orang yang cerdik, orang yang pandai ketika mana dia berdosa, dia bertaubat kepada Allah. Orang yang bodoh, ketika mana dia berdosa, dia kekal tak bertaubat kepada Allah, dan dosa yang dibuat itu melampau. Makin teruk dosanya, makin menjadi dosanya. Dia tetap dalam keadaan dosa, tak taubat. Inilah sifat kepada ahli kitab. Ahli kitab ketika mana dia menyadari dosa yang dibuat itu, bukan mana dia bertaubat kepada Allah, tetapi permusuhan dia makin menjadi kepada orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sehinggakan ketika mana di zaman Nabi SAW, mereka membenci Nabi, mereka membenci umat Islam, mereka membenci orang yang beriman kepada Allah dan Rasulnya. Bukan takat kebencian itu, tetapi dinyatakan, dizahirkan dengan sifat permusuhan kepada Islam. Dengan memerangi Islam senyap-senyap, dan mereka memerangi Islam secara nyata dan menolong orang yang membenci Islam, memusuhi Islam. Itulah yang terjadi kepada kita sampai zaman lah ni. Orang yang membenci Islam, ketika mana mereka takut kepada Islam ni, mereka senyap-senyap memusuhi Islam, dan mereka menolong orang yang musuh Islam. Inilah yang berlaku zaman kita sekarang ni. Jadi Allah jadikan pertama apa? Sifat mereka qiradah, macam monyet dan kera. Buruk, lebih kurang sama tu. Tiga ni lebih kurang sama, kan? Buruk, kera, monyet. Adik-beradik ya ni. Jenis saya kot lain sikit kan. Buruk besar lagi. Buruk besar lagi. Tapi sama-sama duduk dekat atas pokok juga. Kalau kita bagi makanan, tetap juga mereka berebut kan. Mereka akan tamak dah, harba tu tetap ada. Yang kedua, Allah jadikan sifat mereka, Allah ubah menjadi khanazir. Khanazir ni khinzir, iaitu satu sifat yang buruk, satu perangai yang buruk, yang menghendaki sesuatu benda yang menjijikkan, kotor. Cuba kalau kita tengok khinzir ni, bagaimana dia makan? Dia makan sesuatu yang busuk, kotor. Kemudian dia apa? Dia tiada rasa malu juga sama. Tak ada malu. Mana ada rasa malu? Khinzir. Adakah dia malu tak? Kan? Semalam apa nama? Tak sekira dekat Matangkai. Balik-balik lambat. Dia lalu dekat ni. Masya Allah. Khinzir ni ada 4 ekor kot. Masya Allah. 4 ekor tu. Dekat sini ya. Kat sini. Masya Allah. Dia lalu dia macam tak nampak orang pun kan. Lalu sambar je gitu. Maknanya apa? Dia tak ada satu sifat. Khinzir ni dia sifat kotor. Inilah yang berlaku kepada manusia yang memusuhi agama Allah. Allah sifatkan, Allah ubah tabiat dia, tabiat khinzir. Cuma kalau kita tengok, kalau kita kaji bab khinzir, kaji dia apa? Faslun babul khinzir. Satu pasal membincangkan pasal khinzir. Apa yang berlaku? Kita akan dapati satu sifat daripada luaran dan dalaman, sifat tabiat dia, perilaku dia, semua menunjukkan sifat-sifat yang tak baik. Jadi ketika mana Allah ubah manusia ni, rupa manusia lagi, tapi sifat dia, tabiat dia sama seperti binatang. Sebab apa? Punca dia satu je. Sebab dia ingkar kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Sebab fitrah manusia ni tunduk kepada perintah Allah.
fitrah manusia ni, Allah ciptakan kita, dia sejalan yang telah pun diperintahkan oleh Allah. Mana dia apa? Kayu ukur dia. Sama jalan tu. Macam kita lah. Kalau saiz baju kita ni L, kita pakai L juga. Sama tu. Mana dia apa? Mana dia sebati dengan ukuran dia, saiz dia. Kalau kita saiz kita L, kita pakai apa? S untuk dia. Tak masuk tak? Tak masuk. Kalau kita paksakan, pemenyiksa juga. Macam tu lah. Jadi tersiksa sifat seperti itu. Sebab sifat tu binatang punya, khinzir punya. Kalau babi bersifat seperti itu, orang takkan pelik. Pasal apa? Babi. Tapi ni manusia sifat dia sifat babi. Khinzir lah. Kalau lagi babi kasar sangat. Kan? Jadi kalau manusia sifat dia sifat binatang, jadi tersiksa. Dan orang pun tengok ni macam lainnya ni, bukan manusia. Sebab apa? Kalau sifat insan ni, sifat manusia, mesti ada kesian kepada manusia. Mesti ada satu sifat kesian lah, sayang kepada manusia yang lain. Walhal apa? Kalau binatang pun, dia akan sayang kepada binatang yang satu jenis dengan dia. Tetapi ketika manusia yang bersifat khinzir, tahu tak khinzir? Khinzir dia tidak akan kesian kepada manusia. Tak kesian. Sebab itulah banyak kita tengok apa? Khinzir, kalau ada khinzir jangan dekat-dekat. Pasal apa? Sebab dia sat lagi, dia lari, dia akan ligan kita. Akan ligan kita. Inilah khinzir. Banyak dah korban dah kan? Korban dah banyak. Yang ni yang berlaku ketika mana kita tengok sifatnya ni, yang berlaku ketika mana Allah ubah, maka dia tak ada rasa kesian kepada manusia. Sebab apa? Sebab dia bukan manusia dah. Dia bukan manusia dah. Kalau dia manusia, mesti ada sifat kemanusiaan dia. Sebab dia dah bukan manusia, rupa saja manusia, sifat Allah ubah dah, maka dia takkan rasa bersalah ketika mana dia membunuh manusia, dia bom manusia, takkan bersalah. Pasal apa? Sebab dia bukan manusia dah. Muka aja manusia, tapi sifat dia khinzir. Itu yang kedua, Allah ubah. Kemudian apa? Wa'abadat taghut. Dia tunduk kepada nafsu, taghut. Dia sentiasa di sebelah kesalahan, dia sentiasa di sebelah kejahatan. Dia tak pernah membela kebaikan, tak. Dia sentiasa membela kesalahan yang dia buat ataupun yang kawan dia buat. Ulaika syarrum makana wa adallu an sawa'is sabil. Maka mereka itulah yang lebih buruk tempatnya dan lebih tersesat dari jalan Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang yang dah tak mau dah ikut perintah Allah Subhanahu wa taala, Allah ubah. Allah jadikan dia ni satu khanazir, satu sifat khinzir, kiradah, monyet ataupun kera. Kemudian Allah Subhanahu wa taala lepaskan dia untuk tunduk kepada hawa nafsunya, untuk sentiasa dia ikut hawa nafsunya. Wa abadat taghut, dan dia sentiasa sesat dan menyembah kesesatan. Wa idza ja'ukum qalu amanna wa qad dakhalu bil kufr. Dan apabila mereka Yahudi ni dan munafik ni, ini gambaran jelas. Al-Quran nyatakan jelas. Wa idza ja'ukum, ketika mana mereka datang kepada kamu. Siapa dia? Golongan Yahudi satu, golongan munafik pun satu juga. Munafik ni berpura-pura iman, tapi hatinya samalah kafir juga. Mereka datang kepada Nabi. Qalu, mereka mendakwa, amanna, kami ni beriman. Datang kepada kamu, kita kami beriman. Amanna, kami beriman. Wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bih. Padahal mereka datang kepadamu dengan kekafiran dan mereka pergi pun demikian. Masya Allah. Tengok bahasa Quran. Wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bih. Walhal sebenarnya kata Allah, mereka datang kepadamu dalam keadaan kafir juga. Mereka pergi juga dalam keadaan kafir. Tak ada ubah apa pun. Perkataan mereka hanyalah satu manis mulut saja. Pemanis mulut saja. Dia berkata apa? Kami beriman. Munafik sama juga. Kedatang kepada Nabi pun kafir juga. Balik juga sama juga. Sifat tu tetap ada bersama mereka. Masya Allah. Wahum qad kharaju bih. Wallahu a'lamu bima kanu yaktumun. Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui apa yang mereka sembunyikan. Kita sorok tak mana apa, Allah tahu. Kita sembunyikan suatu sifat ni, Allah tahu. Allah Maha mengetahuinya. Sebab Allah mengetahui zahir dan batin kita. Apa yang terkandung, tersimpan dalam hati kita, Allah tahu.
Dan wa tara katsiran minhum yusari'una fil ismi, masya-Allah. Dan juga kata Allah, kamu akan dapati golongan-golongan munafik. Golongan-golongan ini mereka sentiasa bersegera kepada kejahatan dosa. Akan kamu dapati golongan-golongan munafik ni dia muka saja, cakap kadang-kadang dia cakap dia beriman lah. Tapi kamu dapati perangai mereka dan kamu lihat banyak di antara mereka Yahudi dan munafik ni berlumba-lumba dalam berbuat dosa permusuhan. Dalam buat dosa permusuhan mereka berlumba-lumba. Akan berbuat satu ismi dosa wal udwan dan permusuhan. Dan mereka menciptakan permusuhan satu orang dengan seorang yang lain. Mereka suka mereka satu permusuhan. Agar apa? Orang berkelahi, orang berperang. Dia yang diuntungkan. Sebab dosa di atas dosa, dosa di atas dosa. Tak boleh lari dah. Dan tak boleh lepas daripada dosa. Sebab apa? Satu pintu saja lepas dosa taubat. Mereka tak tahu taubat. Dan mereka tak mahu pun bertaubat. Pintu ni sajalah yang boleh menghapus dosa. Taubat. Sebab ketika mana kita taubat, Allah tidak melihat dah dosa kita. Allah akan berikan rahmatnya. Banyak mana pun dosa kita, Allah berikan maghfirah kepada kita, keampunan. Tapi mereka tak jumpa pintu taubat. Pasal apa? Penyesalan tak ada, nadam tak ada. Dan memakan yang haram. Ni satu sifat mereka. Wa aklihimus suht. Dia pemakan benda yang haram. Benda yang haram dia pemakan. Labi sama kanu ya'malun. Sesungguhnya sangat buruk apa yang mereka lakukan, mereka perbuat. Hasil perbuatan mereka tadi haram. Mereka memperolehi daripada harta yang haram. Maka labi sama kanu ya'malun. Jahatlah apa yang mereka lakukan. Masya Allah. Jadi insya-Allah inilah satu peringatan kepada kita. Dah sampai masa dah kita berhenti. Akan datang kita sambung. Tak habis lagi kan? Tapi sebab 5:54 dah, maka kita berhenti dekat ni insya-Allah. Kita akan sambung pada pertemuan akan datang. Wa qalatil yahudu tu kan laula rabba la yanhahum rabbaniyun. Jadi Allah Subhanahu wa taala, kesimpulan dia, Allah Subhanahu wa taala mendedahkan kepada kita dalam Al-Quranul Karim suatu sifat keburukan. Tujuannya agar kita tidak mengikut sifat keburukan tersebut. Dan Allah Subhanahu wa taala mendedahkan dalam Quran sifat-sifat kepujian agar kita orang yang beriman kepada Allah dan Rasulnya mengikut sifat kepujian itu, sehinggalah kita berjaya di dunia dan di akhirat, memperolehi kejayaan yang besar, iaitu dimasukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Maka ilmu ni mendedahkan kepada kita mana jalan baik, mana jalan buruk, mana ashabus simal, yamin, dan juga mana ashabus simal. Maka insya-Allah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita petunjuk, dan dengan petunjuk itu kita berjalan dalam kehidupan kita. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil